Selamat pagi teman-teman, bersama saya sekali lagi Henry Baling Channel. Hari ini 29 September 2024, jam menunjukkan 9.11 minit pagi. Cuaca pada pagi ini 29 darjah Celsius. Kita daripada Pelabuhan Tanjung Lepas menghala ke sekeliling Johor Bahru Malaysia, dan selepas itu kita akan ke Kelang Patah Johor Bahru. Arus lalu lintas pada pagi ini dalam keadaan yang terkawal, tiada kesesakan.